This is very interesting question, Dr. Ku. Daripada early I announced that we're going to do sakit kepala, this is the paling banyak soalan yang saya dapat all across my social media, Instagram, Facebook dan sebagainya. The question is, di sini yang bertanya adalah Miss Nadina Izal. Dia tanya, doktor, kenapa waktu period kita akan sakit kepala sampai muntah-muntah? Ada yang kata dalam my IG story tadi, sakit kepala ketika period tu very significant sampai tak boleh nak bangun langsung, tapi end of menstruation hilang, magic. Why, Dr. Ku? And I had this actually when I was back in Ukraine and I didn't know why, but it went off at one point. Ini tadi saya pun ada jelaskan tadi kan. Ini juga salah satu kira faktor pencetus lah, triggering factor ya, dalam bahasa perubatan. Di mana kalau kita ikut faktor-faktor pencetus ya, yang paling ketara ditemui, hormone fluctuations ataupun kita panggil masa hormonal changes lah ya. Perubahan hormon. Perubahan hormon semasa mengandung, semasa period ini merupakan salah satu faktor pencetus migraine ataupun sakit kepala yang paling kerap dijumpai. So to answer question, yes, itu serupa dalam bahasa perubatan kita punya dysmenorrhea, di mana masa kita datang masa wanita tengah datang haid kan, pada hari pertama sama ketiga dia sangat sakit dekat perut. Itu benda sama sebab hormon. So hormon kita, mengapa kita kata hormon itu penting, sebab hormon walaupun kita tak nampak tapi perubahan dia dan juga fungsi dia ataupun tugas dia sebenarnya sangat powerful tau. Dia macam orang, macam perempuan lah. Walaupun nampak dia kecil tapi sebenarnya dia cili padi dia macam tu lah. So sorry ya, bukan I mean that sounds like me. So kalau kata macam tu, hormon tu dia akan, sebab hormon kalau di-release masa haid ataupun masa mengandung dan sebagainya, dia akan menyebabkan perubahan dalam saluran otak kita juga. So that's why dia ada blood flow yang banyak dekat otak kita yang menyebabkan kita rasa sakit. So itulah dia punya mechanism. So mengapa you rasa masa first few days you rasa sakit dan lepas tu terhadap ke nak habis haid tu you rasa macam okey je. So itu memang masuk akal lah disebabkan oleh hormon tersebut. Okay, so kalau rakan-rakan setugas anda, adik-beradik, isteri bagi tahu waktu period memang sakit sangat kepala, tolonglah hormati ya, sebab ada seorang sis tadi pun dia ada share bila dia sangat-sangat sakit kepala, memberitahu majikan pun tidak diendahkan. I know sakit kepala untuk setengah orang is milder, sakit kepala dia is not that bad, tapi kita kena address ada orang yang sakit kepala dia memang sangat-sangat signifikan. Hanya kerana ia mild dekat kita, kita tak boleh perlekehkan orang lain. Ini perubatan ya. Ada orang COVID-19 mild je. Ada orang COVID-19 sampai duduk dekat ICU. Jadi kita tak boleh kata alah COVID je pun nak masuk ICU. Cannot. Dia ada difference, ada spectrum dia. Ya, so this is one of the reason kenapa saya bawakan pakar neurologi ya. Dia segala-gala dalam otak ni dialah pakarnya ya, is brain of the brain, right? So dia sendiri dah, Dr. Ku sendiri dah cakap ya, ia memang masuk akal, ia memang logik, memang ada sebab saintifik di belakang kenapa sakit kepala itu tiba-tiba sangat kuat, lepas tu memang tanpa ubat-ubatan yang banyak ke, rawatan tanpa apa-apa, no, sometimes tidaklah ambil rawatan yang banyak pun dia hilang perlahan-lahan, it's logic. Alright, so melalui sesi ni saya nak sebarkan kesedaran, saya nak sebarkan positivity, and I nak sebarkan a lot of support kepada orang-orang yang sebegini di luar sana. Alright, you all ada support and we address it medically. A little bit, sorry ya, bebel sikit Dr. Ku. Alright. A little bit of question juga, it sounds quite interesting, daripada Haz Shah. Dia tanya, doktor, sakit kepala ataupun migraine, saya nak tambah sikit, boleh, is it will cause a little bit of seseorang itu berasa sensitif terhadap cahaya, dan adakah ini secara saintifik, secara perubatannya terbukti? Okay, so saya rasa soalan ni saya boleh jawab sekali dengan soalan ni dan juga soalan yang sebelum itu yang tanya pasal mengapa masa itu sakit kepala masa haid juga akan menyebabkan
rasa nak muntah, loya dan sebagainya. Okey. Alright. Kalau katakan, saya rasa saya belum lagi sentuh topik ini pasal definisi migraine. Macam mana kita nak sahkan seseorang ada seseorang individu ada migraine. So terlebih dahulu kita kena memastikan pesakit ni kalau datang ke hospital kita, dia sekurang-kurangnya pernah mengalami sekurang-kurangnya 5 attack sakit kepala. Di mana setiap kali attack dia akan melanjutkan selama 4 sampai 72 jam. So 4 to 72 hours. So maksud, cuba bayangkan sakit kepala tu sebenarnya boleh berlanjutan tau sampai berhari-hari sampai 3 hari. Either you dah bagi ubat ataupun you tak bagi ubat. Itu je salah satu syarat untuk kita katakan ini migraine. Seterusnya apa yang akan menyokong diagnosis migraine? Biasa dia kena dia akan tertumpu kepada satu bahagian, either dekat sebelah kanan ataupun sebelah kiri. Ciri-cirinya macam kita panggil berdenyut-denyut, dan juga penting sekali adalah dia akan kita panggil juga ada simptom-simptom yang lain, bukan saja sakit kepala. Dia juga ada simptom-simptom masa sakit kepala, contoh loya, muntah, sensitif terhadap cahaya. So itu salah satu soalan yang saya suka tanya. Masa you sakit kepala tu, you akan rasa loya ke ataupun you muntah ke tak? So kalau katakan pesakit kata, ya betul, setiap kali datang sakit kepala dia rasa macam tak selesa badan tak sedap, nak muntah, nak loya, muah. Itu memang satu-satu ciri dia. Lagi satu adalah kalau katakan dia nampak cahaya ataupun didengar suara yang kuat itu, dia sangat takut, dia sangat sensitif, dia tak boleh. So disebabkan oleh itu, dia masa attack itu berlaku, pesakit itu dia lebih suka dalam bilik yang gelap, yang sunyi. Kalau katakan tak makan ubat pun tak apa. Lepas tu jam-jam kemudian dia akan hilang. So itulah ciri-ciri sakit kepala khusus untuk migraine yang saya nak sampaikan. So kalau katakan datang dia sakit tak loya, tak muntah, tak sensitif terhadap cahaya. So ini bukan kata tak mungkin, tapi saya rasa dia punya possibility untuk migraine dia rendah sikit berbanding daripada gejala-gejala yang saya sebut tadi. So untuk jawab soalan tu, yes, migraine boleh menyebabkan you rasa loya, nak muntah dan juga sensitif terhadap cahaya, bukan saja cahaya, juga bunyi. But can it be the other way around? Ni soalan saya pula sebagai seorang viewers. Saya kalau ada banyak lampu, like the first time I went to a studio waktu tu dekat Bernama. So first time more than 5, 6 lampu and then atas kita pun ada lampu. All that lampu menyebabkan saya migraine sebenarnya. Saya sakit kepala, loya, very bad. So I a bit takut, and then I had photo shoot sessions pun sama juga. They put so many lights and memang saya sakit kepala lepas tu bila exposed to a lot of light. Can it be the other way around ke I'm imagining? Well, ini memang kena bergantung pada certain situation. So kalau katakan ini kira satu, mungkin masa itu tengah anxious, stress, nak buat shooting ni semua. Lagipun banyak cahaya dia memang tak sedap untuk mata kita. Betul. Dan juga satu benda yang mungkin bukan satu perkara yang saya nak sentuh juga yang kerap dijadikan punca atau sebab sakit kepala adalah mata kita juga. So mata kan otak sangat dekat. So katakan you ada silau, dry eyes dan juga glaukoma. Maksud glaukoma di mana tekanan dalam otak, dalam mata kita terlampau tinggi, boleh juga jadi satu punca sakit kepala. So jangan lupa, kalau katakan sakit kepala tu, mata kita pun kena check. Pastikan tak ada silau. So contoh kalau dia silau campur dengan cahaya, yes, dia akan dapat sakit kepala. Dan juga sekarang kita ada satu terminologi yang baru, kita panggil computer vision syndrome. Apa maksud dia? Yes, saya ulangi, computer vision syndrome. Itu boleh Google nanti sebab saya takut tak ada masa nak terangkan. So maksud, kalau kata seseorang individu dia selalu
bekerja depan komputer, laptop, iPhone, iPad, tak terhenti-henti, tak bagi break, tak stop berjam-jam macam tu, you akan sakit badan, kering mata, sakit leher, sakit bahu, dan Yes. you ingat, saya tengah migraine ke, sebenarnya bukan migraine, ini sebab suasana kerja. Ya, kita sebut ni sebagai penyakit bandar lah, sebab orang bandar semua macam tu. Orang kerja mengambil Asia pun kena kerja depan komputer, tak boleh stop. Yes.